Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kini kita akan menghadapi pilihan raya umum ke-15. Ini merupakan ibu segala pilihan raya yang akan menentukan nasib generasi muda serta masa depan negara. Bila Pakatan Harapan memenangi pilihan raya umum ke-14 walaupun kemenangan tersebut bertahan selama 22 bulan saja kerana kemenangan tersebut telah dikhianati melalui langkah saraton. Kemenangan tersebut telah berjaya membongkar pelbagai salah laku UMNO yang selama ini berjaya disembunyikan. Isu 1MDB berjaya dibongkar sehingga Najib terpaksa naik turun mahkamah selama 4 hingga 5 tahun dan akhirnya merekod ke penjara. Walaupun Najib ke penjara, namun negara tetap menanggung hutang sebanyak 42 bilion. Isu LCS juga berjaya dibongkar, isu yang melibatkan kedaulatan dan keselamatan negara. Projek LCS bermula pada tahun 2011 apabila kontrak diberikan dan dijangka kapal pertama sepatutnya dihantar pada tahun 2019. Walau bagaimanapun sehingga kini kesemua 6 buah kapal masih belum siap walaupun kerajaan telah mengeluarkan perbelanjaan sebanyak 6 bilion kes pembelian helikopter tempur pada tahun 2015 hilang begitu saja walaupun kerajaan telah berbelanja lebih 37 juta helikopter tidak pernah diterima oleh ATM kes NFC juga telah berjaya dibongkar lama sebelum kemenangan PS sehingga Rapizi dihukum penjara selama 30 bulan. Manakala mereka yang terlibat dibiarkan bebas. Akhirnya mahkamah memutuskan tak ada siapa yang bersalah dalam kes NFC. Mungkinkah lembu yang bersalah kerana dapat tinggal dalam kondo? Kemenangan selama 22 bulan sudah cukup untuk mendedahkan pelbagai salah laku pemimpin UMNO. Bayangkan jika PS mengekalkan kemenangan selama 5 tahun Marilah sama-sama kita dengar pandangan Dr. Mama Khalid dari IKMAS UKM berhubung cara memilih pemimpin Di mana keutamaan sepatutnya kerajaan bagi tuan-puan untuk memastikan ekonomi dan kewangan negara di landasan yang baik sebenarnya? Hmm. Yang bentang bajet, yang buat bajet adalah ahli politik kan? Yeah. Untuk menghadapi pilihan raja ini akan menjadi bajet politik, hmm. bukan bajet rakyat, bajet politik itu jawapan ringkas saya. Jadi di mana keyakinan ke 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 kita lah untuk memastikan ekonomi kita in good hand? Nak tunggu Piel Raya ke atau macam mana? Kita tidak tidak ada choice hmm ketika ini, tapi kita akan ada choice. Ya. Pilih oh yang baik. Tak. Hmm. Saya tak kata pilih parti A parti B, tak, pilih yang baik. Ya. Itu yang paling penting. Negara kaya jadi miskin bila ada pemimpin yang tidak baik. Venezuela tahun 2000 oh. antara paling kaya di Latin ya, Amerika. Ya kaya Brazil. founder of OPEC ha? minyak negara dia antara paling miskin sekarang ha. sekarang ini Argentina pun sama negara paling kaya kaya daripada Switzerland pemerintah tak baik jatuh Sri Lanka taraf ekonomi dia is middle income countries tak jauh daripada Malaysia politician dia tak bagus polisi dia tak bagus dua tahun orang minyak kena beratok satu minggu ha? jangan ingat berlaku kepada negara lain tak akan berlaku kepada kita kita untuk untuk jadi baik, untuk jadi maju bergantung pada diri kita sendiri pilih yang elok ha? hmm. Hmm. So, mudah uh, konklusi yang diberikan oleh Dr. Muhammad Khalid uh, fellow IKMAS dari Universiti Kebangsaan Malaysia pada PRU ke-15 nanti, bergantung rakyat seluruhnya, sama ada masih berhajat untuk beri undi kepada AMNO. Semoga AMNO boleh terus merompok khazanah negara atau menjatuhkan AMNO sebagai pengajaran bukan saja kepada AMNO malah pada seluruh pemimpin politik negara. Jangan kita sekali-kali melakukan kesilapan dalam memilih pemimpin negara pada PRU ke-15. Kesilapan dalam memilih pemimpin boleh menghancurkan negara seperti Sri Lanka, Venezuela dan Argentina dari sebuah negara yang kaya menjadi sebuah negara yang paling miskin di dunia. Pilihan raya kali ini merupakan ibu segala pilihan raya. Pilihan raya yang akan menentukan nasib para pemimpin UMNO kluster mahkamah. Kemenangan BN akan membersihkan dan membebaskan semua pemimpin UMNO kluster mahkamah dari penjara. Jika kita bersetuju, kita berilah sokongan dan undi kepada UMNO. Semua kes mahkamah akan jadi macam lembu dalam konduk. Tak ada siapa yang bersalah. Walaupun duit negara hampir 50 bilion hilang entah ke mana. Sekianlah wabillahi taufiq walhidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.